Chef di Mission Sukan Asia Datuk Danyal Balagopal Abdullah tidak panik apabila dua atlet ekuestrian terpaksa tarik diri ke temasya itu. Ia menyusul kira-kira seminggu selepas pelumba basikal trek Mohd Rizal, Tisin dan Hafifi Mansor dari angkat berat menarik diri. Atlet senior Syamini Kristina dan Mohd Nabil Fikri terpaksa melupakan temasya di Incheon, Korea Selatan apabila kuda mereka dilanda kecederaan. Perkabaran ini sesuatu yang menyedihkan kerana temasya akan bermula 2 minggu sahaja lagi. Ia dilihat menjejaskan kekuatan kontinjen negara terutama selepas Rizal dan Hafifi awal-awal lagi menarik diri. So all the withdrawal now nothing to do with pendirian sendiri is because injury, unavoidable circumstances now. It doesn't matter. That one can't help in sports. Okay, it doesn't affect me. Definitely, but of course, if he's a gold medalist, it will affect me lah. You know, so at the moment they are around all the border cases and all that. It's okay. Ketiadaan Syamini dan Nabil menyaksikan ekuestrian hanya akan diwakili pelumba berpengalaman Said Omar. Sehari sebelum kem latihan pusat di Putrajaya, Danyal sempat melawat persiapan skuad rugby wanita di Kelana Jaya. Malaysia yang dibarisi pemain bertubuh kecil berdepan tugas sukar apabila diundi bersama ranking pertama Asia China, Hong Kong dan Laos dalam kumpulan A. Untuk grouping kita akan boleh insya-Allah lah kita boleh beat Laos sebab Laos pun dia punya game, dia punya permainan pun standard lebih kurang kita lah. Tapi kita ada harapan untuk beat Laos. Dan untuk China dan Hong Kong kita akan cubakan kurangkan skor